Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrilillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya, dengan limpah dan kurnianya dapat lagi kita bertemu dalam siri-siri tazkirah online. Kali ini saya akan membawa sedikit tazkirah berkenaan dengan bulan Sya'ban. Kerana kita sekarang ni berada di bulan Sya'ban dan tidak lama lagi kita akan melangkah ke satu bulan yang paling mulia dalam 12 bulan, iaitu bulan Ramadan. Jadi apakah kelebihan bulan Sya'ban ini? Banyak kelebihannya tuan-tuan. Kerana bulan Sya'ban merupakan bulan mulia lagi berkat yang mempunyai banyak kelebihan dan keistimewaannya. Ia adalah masa untuk kita mengejar kebajikan sebanyak mungkin sebagai latihan dan persediaan untuk kita menghadapi bulan Ramadan yang merupakan medan ibadah bagi umat Islam. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud keutamaan bulan Sya'ban di atas semua bulan itu seperti keutamaan aku di atas semua nabi, dan keutamaan bulan Ramadan itu di atas semua bulan ibarat keutamaan Allah Subhanahu wa taala di atas semua hamba-Nya. Maka bulan Sya'ban adalah bulan Rasulullah, dan bagi kita sebagai umatnya berbagai ganjaran yang disediakan untuk setiap amalan bagi persediaan dan persiapan menghadapi bulan Ramadan. Sebab itu tuan-tuan, di bulan Sya'ban ini kita biasakanlah untuk berpuasa, ya, kerana kita akan menempuh puasa yang lama, iaitu selama sebulan di bulan Ramadan. Terutama bagi mereka yang tidak biasa berpuasa ataupun tahun lepas dia berpuasa tidak full, ya, tidak habis, ya, kerana masalah datang penyakit. Setiap menjelang bulan Ramadan datanglah penyakit perutnya, gastriknya dan lain-lain. Maka kita biasakan berpuasa di bulan Sya'ban ini sebagai latihan, ya, supaya nanti bulan Ramadan kita tidak terkejut dengan puasa yang lama selama sebulan. Begitu juga kita biasakanlah memperbanyakkan membaca Al-Quran di bulan Sya'ban ini, supaya nanti di bulan Ramadan kita sudah terbiasa memperbanyakkan membaca Al-Quran, kerana pahalanya berlipat kali ganda di bulan Ramadan. Begitu juga kalau kita tidak biasa datang ke masjid, terutamanya kaum bapa, kaum laki-laki, ya, tidak biasa datang ke masjid, maka lazimkanlah datang ke masjid pada bulan Sya'ban ini. Kerana di bulan Ramadan nanti kita akan sering datang ke masjid, terutama menunaikan sembahyang sunat tarawih, ya. Nanti jangan sampai dikatakan orang bahawa kita ini hanya setahun sekali sahaja datang ke masjid, ya. Jadi biasakan diri di bulan Sya'ban. Ada masa lagi tuan-tuan, membiasakan diri datang ke masjid. Membiasakan diri juga mendengar kuliah, ya. Membiasakan diri juga mendengar kuliah agama, ceramah-ceramah agama, tazkirah agama. Membiasakan diri untuk kita menambah ilmu. Sebab di bulan Ramadan nanti akan banyak kuliah agama, tazkirah agama, ya. Kita biasakan untuk datang mendengar kuliah agama, terutamanya di masjid-masjid dan surau-surau. Biasakan tuan-tuan. Sebab itu dikatakan bulan Sya'ban ini adalah bulan untuk latihan menuju ke bulan Ramadan. Kerana jangan kita persia-siakan bulan Ramadan yang penuh dengan barakah, yang penuh dengan pahala, ya, pahala dilipat kali gandakan. Subhanallah. Dan di bulan Ramadan juga ada satu malam yang dikatakan malam Lailatul Qadar. Saya telah ceritakan tentang kelebihan ataupun apa itu malam Lailatul Qadar dalam channel saya ini, ya. Tuan-tuan lihat nanti dalam channel saya ada saya ceritakan tentang kelebihan malam Lailatul Qadar. Cuma apa yang saya nak bincangkan pada penonton sekalian adalah tentang faedah ataupun kelebihan di bulan Sya'ban ini. Kemudian banyak hadis menceritakan, ya, banyak hadis menceritakan tentang kelebihan bulan Sya'ban.
Di antaranya ialah sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari radhiyallahu an melalui Aisyah, ya, radhiyallahu anha, yang bermaksud, maka tidaklah aku melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa selama sebulan melainkan pada bulan Ramadan, dan tidaklah aku melihat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan puasa melainkan pada bulan Sya'ban. Bermakna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperbanyakkan puasa di bulan Sya'ban. Itu Nabi, ya. Bayangkanlah kita ni hanya orang awam biasa yang bukan nabi, bukan ulama, bukan juga orang alim, tapi kita sebagai hamba yang datang untuk mencari keridaan Allah. Maka perbanyakkan puasa. Sekurang-kurangnya puasa sunat Isnin Kamis pun memadailah untuk latihan kita, ya, untuk menempuh bulan Ramadan, supaya bulan Ramadan nanti kita akan berpuasa full, terutamanya para bapa-bapa, ya, kaum-kaum lelaki, kerana kaum-kaum bapa laki-laki ini tidak akan ada keuzuran seperti datangnya darah haid dan sebagainya, ya. Kalau kaum-kaum ibu dimaafkan kerana kedatangan, ya, darah haid dan sebagainya yang menyebabkan mengganggu dan dapat membatalkan ibadah puasa mereka. Jadi walau bagaimanapun berazamlah, ya, berazamlah kita untuk supaya kita lebih baik di bulan Ramadan akan datang. Diceritakan awal sebagai persiapan kita, karena orang-orang yang beriman, orang-orang saleh, mereka merindui, sangat merindui akan ketibaan dan kedatangan bulan Ramadan ini. Kaum-kaum ibu juga haruslah, bahkan qada'lah puasa-puasa yang telah tertinggal tahun-tahun lepas. Jangan sampai puasa yang tertinggal itu bersambung di bulan Ramadan ini, ya. Maka kalau boleh qada'lah selagi masa masih ada, selagi kita masih berada di bulan Sya'ban ini, dan sebelum masuk bulan Ramadan, maka puasa-puasa yang tertinggal di bulan Ramadan yang lepas qada'lah, ya. Qada'lah. Mudah-mudahan niat suci kita untuk mencapai, ya, bulan Ramadan, bulan yang penuh barakah, bulan yang sangat besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala, dapat kita tempuhi. Kerana sudah ada ataupun ada di antara rakan-rakan kita, keluarga kita, adik-beradik kita, jiran-jiran kita, ya, yang tidak sempat menemui bulan Ramadan ini tahun lepas. Tetapi kita yang masih hidup ini, kita berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga kita selamat, ya. Moga-moga kita selamat berada di bulan Ramadan dan dapat menempuh sebulan itu dengan ibadah puasa. Sebab pada bulan Sya'ban juga terdapat satu malam yang sangat dinanti-nantikan oleh umat Islam, ya, iaitu malam nisfu Sya'ban. Ini adalah kerana pada malam tersebut Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kelebihan kepada hamba-hambanya dan memberi keampunan kepada mereka kecuali yang syirik kepadanya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah radhiyallahu an daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, Allah yang bermaksud, ya, Allah Subhanahu wa taala melihat kepada makhluk-makhluknya pada malam nisfu Sya'ban, lalu mengampuni makhluk-makhluknya kecuali orang yang musyrik dan orang yang bermusuhan. Hadis riwayat Ibnu Majah. Jadi untuk mencapai kelebihan pada bulan ini, maka umat Islam dianjurkan pelbagai ibadah, di antaranya melakukan ibadah sunat, ya, dan melakukan puasa sunat, ibadah sunat dan puasa sunat, dan qiyamul lail. Inilah ibadah yang paling diutamakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada bulan yang mulia ini. Rasulullah memperbanyakkan ibadah puasa sunat pada 15 terakhir di bulan Sya'ban. Ambillah peluang ini untuk membiasakan diri kita dengan ibadah supaya ianya tidak menjadi keberatan apabila tibanya bulan Ramadan, ya. Biasakan diri kita dengan ibadah puasa supaya ianya tidak memberi dan menjadi keberatan apabila tibanya bulan Ramadan. Kemudian melakukan solat tahajud dan salat sunat taubat, ya, terutama pada malam
nisfu Sya'ban, maka inilah masa yang sesuai untuk memperbanyakkan berdoa, memohon supaya diberi keampunan dan kerahmatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, apabila tiba malam nisfu Sya'ban lalu berqiyamul lail pada malamnya dan berpuasa di siangnya, maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia ketika matahari terbenam dan berfirman, adakah di sana orang yang memohon keampunan, lalu aku mengampunkan dia, yakni Allah. Adakah di sana orang yang memohon rezeki, lalu aku, yakni Allah, memberi dia rezeki. Adakah di sana orang yang diberi ujian bala bencana, lalu aku, yakni Allah, mensejahterakan dia. Adakah di sana, begitulah sehingga terbit fajar. Ini hadis riwayat Ibnu Majah. Yang kedua yang bagus kita lakukan di bulan Sya'ban ini adalah memperkukuhkan tali silaturahim sesama manusia. Hubungan sesama manusia ini amatlah penting kerana ianya bersangkutan dengan hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Hablu minan nas. Leraikanlah permusuhan sesama kita dan saling bermaafan kerana Allah Subhanahu wa taala. Ya, saling bermaafan. Ya. Sesungguhnya kerana Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan dosa manusia sesama manusia selagi mana mereka tidak saling bermaafan, ya. Sekiranya manusia itu tidak saling bermaafan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan dosa mereka. Maka sucikanlah diri dari perasaan dendam, perasaan dengki sesama muslim sebelum tibanya bulan Ramadan, supaya amal ibadah pada bulan Ramadan berkat dan dirasai kemanisannya. Tuan-tuan, kita sudah menyaksikan bahawa ramai, seperti mana yang kita sebut tadi, ramai keluarga kita yang tidak sempat untuk melakukan ibadah puasa di bulan Ramadan, ya, apalagi untuk sama-sama meraihkan hari yang bahagia itu, hari raya, ya. Maka sebab itu kita berdoa kepada Allah SWT, moga-moga kita Allah sampaikan di bulan yang mulia itu. Kemudian yang ketiga, hendaklah kita beristiqamah melaksanakan amal ibadah, ya. Amal ibadah yang dilakukan secara istiqamah akan menjadikan jiwa kita sentiasa tetap dengan pendirian. Beristiqamah membawa maksud sentiasa melakukan amal ibadah tersebut tiap-tiap hari, walaupun hanya sedikit atau sekejap masa yang diambil untuk melaksanakannya. Kerana Allah Subhanahu wa taala menyukai amalan yang sedikit tetapi berterusan. Yang keempat, memperbanyakkanlah memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramai yang tidak menyadari bahkan alpa dengan segala dosa yang dilakukannya. Saban waktu, ya, kita sentiasa melakukan dosa saban waktu, ya, setiap masa, setiap hari. Maka dosa yang dilakukan itu semakin hari semakin bertambah, terutamanya dosa-dosa kecil yang datang dari perbuatan manusia, sama ada melalui percakapan, penglihatan, pendengaran dan perbuatan. Semua dosa ini sebenarnya telah menjadi titik-titik hitam yang di dalam hati, yang menyebabkan hati menjadi semakin keras. Lebih membimbangkan, hati akan jauh dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Maka perbanyakkanlah doa dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana selagi pintu keampunan itu terbuka, maka Allah Subhanahu wa taala akan memaafkannya. Ini Allah maklumkan ataupun Allah beritahu dalam surah Hud ayat 3 yang bermaksud, dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhan kamu, kemudian bertobatlah kepadanya supaya Ia memberi kamu kesenangan hidup yang baik hingga ke suatu masa yang tertentu, dan Ia akan memberi kepada setiap orang yang ada kelebihan akan kelebihannya. Dan jika kamu berpaling, maka sesungguhnya
aku bimbang kamu akan beroleh azab di hari kiamat yang besar. Ini dalam surah Hud, ya. Kesimpulannya, tuan-tuan dan puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, kesimpulannya, ayo mari kita sama-sama rebut peluang keemasan pada bulan yang mulai ini dengan melakukan ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Ia satu keadaan di mana kita berpeluang untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala dan menebus segala dosa di atas segala kesalahan lalu. Yakinlah bahawa manusia tidak akan sepi daripada melakukan dosa. Maka bulan yang mulia ini perlu dipelihara sebaik mungkin untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita semasa masih sihat ini, ya. Marilah kita semasa masih sihat ini bertenaga dan ada masa yang terbuka, ada peluang untuk melakukan muhasabah diri, sentiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan membuat penilaian, ya, terhadap diri sendiri, muhasabah setiap hari. Apakah amalan dan tingkah laku kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan apakah amalan kita sesama manusia, iaitu yang dikatakan hablu minallah dan hablu minan nas itu, ya. Maka marilah kita sama-sama memperbaiki diri kita di bulan Sya'ban ini. Mudah-mudahan di bulan Ramadan ini nanti kita sudah bersedia dan kita sudah mampu untuk melaksanakan ibadah sebanyak mungkin, ya. Kerana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran dalam surah Al-An'am ayat 122, dan adakah orang yang mati, ini maksud firman Allah itu, dan adakah orang yang mati kemudian kami hidupkan dia semula dan kami jadikan baginya cahaya yang menerangi untuk ia berjalan dengan suluhan cahaya itu dalam masyarakat manusia, sama seperti yang tinggal tetap di dalam gelap gelita yang tidak dapat keluar daripadanya. Demikianlah diperlihatkan pula pada pandangan orang kafir itu akan keelokan apa yang mereka telah lakukan. Ya, tuan-tuan yang dikasihi sekalian, manusia ini setelah kita mati, kita semua, kita mati nanti masuk ke alam barzah, kita sama sekali tidak akan dapat peluang untuk hidup kembali. Kita sama sekali tidak akan dapat peluang untuk hidup kembali keluar daripada alam barzah. Manusia yang telah mati itu, yang telah masuk ke dalam kubur, kemudian masuk ke alam barzah itu, tidak ada peluang sama sekali lagi untuk keluar ke alam dunia ini untuk melakukan ibadah, ya, dan bertobat kepada Allah. Sudah tidak ada peluang, tuan-tuan. Maka sebab itulah marilah kita kejar, ya, selagi kita masih hidup, selagi kita masih sehat, selagi kita masih ada kudrat dan peluang dan ruang yang Allah berikan kepada kita, mari kita tingkatkan amal ibadah kita di bulan Sya'ban ini sebagai persiapan kita menjelang masuknya bulan yang mulia, yaitu bulan yang bulan Ramadan, ya. Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga kita sampai, ya, dan kita dapat menikmati bulan yang mulia itu. Ada satu doa yang telah diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa ini dipetik daripada kitab Al-Majmu' karangan Imam An-Nawawi. Ya, doanya begini: Allahumma ahilla alaina bil yumni wal iman wassalamati wal islam rabbi wa rabbukumullah. Ya, maksudnya ya Allah, jadikanlah, maksudnya, ya Allah, jadikanlah bulan ini bagi kami dengan membawa keberkahan, keimanan, keselamatan dan keislaman. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Saya ulang lagi doanya: Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal imani wassalamati wal islam rabbi wa rabbukumullah. Ya, saya ulang lagi doanya, harus kita hafal. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal imani wassalamati wal islam rabbi wa rabbukumullah. Ya, saya ulang lagi. Allahumma ahillahu alaina bil yumni wal imani wassalamati wal islam rabbi wa rabbukumullah. Rabbi
wa rabbukumullah. Yang maksudnya, ya Allah, jadikanlah bulan ataupun hilal itu adalah bulan. Ya Allah, jadikanlah bulan ini bagi kami dengan membawa keberkahan, keimanan, keselamatan dan keislaman. Tuhanku dan Tuhanmu adalah Allah. Hadis riwayat Imam Tirmizi. Sekian sajalah tazkirah kita pada kali ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat pada kita ya di bulan yang mulia ini. Mudah-mudahan kita semua Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa kita, ya, dosa yang dahulu ataupun dosa yang kemudian, dosa yang kecil ataupun dosa yang besar, dosa yang tersembunyi ataupun dosa yang nyata. Dan mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kita kesihatan, memurahkan kita rezeki, ya, selamat dunia dan akhirat. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.